Tahukah anda, Jalan Chowkit ni sudah wujud lebih 1 tahun. Tapi, siapakah Chowkit ini? Seperti biasa, saya Mugis Made dan ini adalah jalan. Lok Chowkit merupakan seorang tokoh perniagaan tempatan terkenal di Kuala Lumpur yang namanya diabadikan di Jalan Chowkit ini. Beliau telah dilahirkan di sekitar tahun 1860. Di Pulau Pinang dan mendapat pendidikan awal di Penang Free School. Setelah tamat pengajiannya, beliau telah menyertai sebuah firma terkemuka di Pulau Pinang iaitu Katz Brothers dan tidak lama kemudian ke sebuah firma lain iaitu Hattenbach & Company. Di syarikat Hattenbach & Company inilah beliau mendapat kepercayaan daripada majikannya sehingga dilantik sebagai pengurus syarikat ini di cawangan Kuala Lumpur. Kemudian, beliau berjaya menubuhkan syarikat perniagaannya sendiri iaitu Chowkit & Company seawal tahun 1892 yang merupakan sebuah pasaraya terbesar di Kuala Lumpur yang pertama untuk dimiliki oleh orang tempatan. He gained a lot of experience, valuable experiences, and then when working in the rail, so he understand the logistic. He definitely understand the import-export logistic since as a very small boy, and that later on he apply to his own business. Chowkit & Company was actually a wholesaler. It was a wholesaler, and then they supply to almost A to Z, you name it, okay? It's just basically like a departmental store. So that was the model he set up. I would name Chowkit a celebrated merchant. Pada masa yang sama juga, beliau turut terlibat dalam perusahaan lombong timah dan kemajuan bandaraya Kuala Lumpur. Kerana penglibatan dan sumbangannya kepada masyarakat, pada 1917, beliau telah dianugerahkan pengiktirafan Jaksa Pendamai di mana beliau merupakan rakyat tanah Melayu berbangsa Cina pertama untuk menerima pengiktirafan berkenaan. Chowkit is a very patriotic man. He's very well versed in Malay. He's friends to everybody in the community. I would say he moves around the community in a multiracial community, which is we are today. He helped develop the Batu Town near the railway station, and later on coming down to Jalan Ta. That was how the name Chowkit Road came about lah. Jalan ini sudah wujud lebih 100 tahun. Bermula dari sebatang jalan, kini ia juga merupakan sebuah daerah kecil di tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur. Selain itu, antara mesin tanda yang dinamakan sempena nama beliau juga adalah Stesen Monorail Chowkit dan Pasar Chowkit yang juga merupakan antara tarikan popular di sini. Antara tinggalan warisan Chowkit yang masih kekal hingga sekarang adalah rumah agamnya yang telah dibina pada 1903. Lok Chowkit merupakan antara ahli perniagaan tempatan yang berjaya. Jalan dan kawasan Chowkit ini pula merupakan terpusat perniagaan yang telah banyak memberi rezeki kepada peniaga-peniaga di sini. Itulah simboliknya kawasan ini kepada sumbangan Lok Chowkit kepada masyarakat kita dahulu serta kepada pembangunan Kuala Lumpur. Itu sahajalah buat episod jalan kali ini. Saya Mukis Made. Kita jumpa lagi dalam episod jalan akan datang.